My presentation is going to be very short, very quick, but I can assure you that you are terpegun, because what people understand and what the fact tells us is two different things. So sebelum I nak start, siapa sini ibu? Seorang ibu, ibu yang penyayang, yang cinta anak-anak mereka. Semua kan? Everybody loves their kids. Okay, this presentation is about pregnancy. Topik dia sebenarnya lah gemuk sebab mengandung. Gemuk sebab mengandung. Kenapa saya buat topik ni? Sebab selalu wanita, one of my clients lah, many of my clients kata, "Coach Ken, saya dah gemuk. Dulu sebelum kahwin, saya 50 kilo. Lepas kahwin, 80 kilo. So saya tanya balik, "You blame you punya kahwin ke you blame siapa ni?" "Oh tak ada, saya bagi tahu sebab dah ada anak. Sebab ada anak, 1, 2, 3 ada 30 kilo bertambah." So would you put the blame because you're pregnant, or would you put the blame because lack of education tentang permakanan? Which one? The second one. The second one is sebab anak. Sebab makan. Oh, sorry. So sebab permakanan. So apa yang saya berkongsi di sini adalah permakanan, a very general information, because I bukan guide. I'm a certified coach. So I cuma boleh share general information supaya it can enlighten you tentang apa benefit of resistance training dan juga permakanan terhadap wanita yang mengandung. So you rasa lah, my question to everybody. You rasa sampai umur berapa tahun? Sorry, sampai berapa minggu you masih boleh work out untuk mereka yang mengandung? Betul. Tak apa, tak salah, tak betul. Nak tahu je. Okay, so basically my clients train sampai 1 minggu sebelum lahirkan anak. So kejap lagi tengok perut dia, lawa, bulat je. Masih training, benda yang you rasa tak sepatut buat. Bukan I paksa, tapi based on her capability. So human body is very complex. We can do almost anything what we want kalau kita continuously doing it. So dia dah workout sebelum dia mengandung. Dia tengah train, I ingat lagi masa sebelum dia beritahu I. Dia beritahu, "I miss my period. I rasa I mengandung." I kata, "How do you know you rasa? Why not you sure?" Betul tak? So I kata, "Okay, why not you just check with the doctor?" Few weeks later, dia kata, "Coach Cam, I'm confirmed, I'm pregnant." Say, "Congratulations. So do you still want to proceed?" Because I dah ada 3 client actually masa mengandung. So I'm very familiar with that. I'm very confident with that. So dia agree, dia kata, "You know what, I just nak sambung." So dia daripada minggu pertama sampai 1 minggu, yang ni 3 minggu sebelum melahirkan anak, dia agree. So okay, if she agree, the husband agree, I pun continue je lah. I sambung training dia. So training dia sebiji macam mana dia tak mengandung. Tak ada beza. Yang bezanya cuma I dengar dia punya cerita-cerita songih dia lah. Hormonal kan. So dia marah lah, mengamuk lah. Dia kata, "You know my husband is my husband then." So anyway, good, let's go to the topic. Okay, so topic hari ni memang menarik. A bit controversial, tapi this is what the most reason atau excuses wanita selalu beritahu. "I gemuk sebab I mengandung. I gemuk sebab ada twins." Betul tak betul? Betul. Tak boleh jawab kan? So, next. So, these are the reason atau I panggil excuses. Aku kena makan untuk 2 orang. Dah seorang, dah ada anak, 2 orang lah makan. Kan? Lagi satu, aku tak boleh bersenam sebab takut gugur, keguguran. So, I only can move around. I can just walk around. But I cannot exercise. Siapa kat sini during pregnancy, diorang masih exercise? Bukan berjalan eh? Bukan pregnant sebab makan. Pregnant sebab beranak. Anyone? No. Risau eh? Akak risau. Bila aku mengandung, aku senang. Nanti aku akan tanya akak. Alright. Akak? Puan. Okay, these are the mitos atau ni apalah orang-orang selalu kata. Aku kena makan 2 orang. So the fact is, it is true. You memang kena makan untuk 2 orang atau makan lebih sedikit. Yang mengandungi protein, zat besi, kalsium, magnesium, dan juga extra calories atau we call it calorie yang berkhasiat. McDonald's bukan good calories. Pizza Hut bukan good calories. Nasi is still fine. Nasi is still fine. Dan yang kedua pula, aku tak boleh bersenam sebab aku takut keguguran. Usually orang zaman dulu, I tak kata tua tapi orang zaman dulu selalu kata, kalau boleh jangan bergerak banyak. Kalau boleh you duduk, kalau boleh buat sikit-sikit je. Betul tak betul? So those are what we believe. The fact is, mengikut kajian yang dijalankan di Spanyol memberitahu bahawa senaman fizikal semasa hamil memberi faedah kepada ibu serta bayi dalam kandungan. So this is based on the fact, bukan saya cakap.
This is based on the fact. So, usah risau, but again, you need to know your capability. Setakat mana you boleh buat. Janganlah tak pernah exercise, tiba-tiba mengandung, you nak buat squat. Terkeluar kot tak nak you buat. I'm not sure lah, I'm just saying. So, janganlah buat benda gila macam tu. So, if you pernah exercise, buat yoga ke, buat any kind of exercise, by all means, you can continue. But don't force yourself to do things that you've never done. Usually, zaman sekarang, orang tengok Instagram. Mina ni lawa, dah lah mengandung. I pun nak buat macam dia. You know, so do not copy because you get influenced like that. So, you kena tahu apa you boleh dengan tak boleh buat. Okay, tak apa. Pengambilan kalori wanita mengandung akan bertambah semasa mengandung. Kenaikan kalori hanya naik beberapa ratus kalori saja. Which is true that kita akan makan lebih. Lebih tu bukan 1,000 kalori, bukan 2,000 kalori. Itu untuk anak-anak you sekali you makan. So, kalau you nak makan, you have to eat sufficiently. There's a fact behind it. First trimester, you boleh makan additional 200 calories. Following 400 calories, maximum is 500 calories. Based on trimester. So, you kena makan untuk mencukupkan nutrisi badan you je. Bukan sebagai alasan that I kena makan jadi, sampai jadi gemuk. It is not a license for you to do that. It's not a reason. So, there is a sufficient number. So, menurut Institut Perubatan Amerika Syarikat, seorang wanita yang BMI 18 hingga 24.9 harus menambahkan berat. Bukan wajib, harus eh. Dalam 9 bulan tersebut. So, in the period of 9 months, you should add on a bit of weight daripada makanan yang berkhasiat. Alright? Dan seorang wanita yang berat badan berlebihi pula perlu menambah berat dari 68 hingga 11 kilogram. Ada cerita ni. Actually, my sister. My sister berat dia dulu, kalau tak salah, 68. So, disebabkan mengandung, dia naik sampai 25 hingga 30 kilo. Dia kata sebab nak anaknya membesar dengan sihat. So, saya tanya, apa logik dia kena makan sampai berat macam tu kan? Kata, no, sebab lagi banyak kita makan, lagi sihatlah anak. So, oh, I like your logic. But it doesn't sound realistic. Because badan kita cuma boleh menghadam seberapa banyak calories dengan makanan je. You tak boleh paksa badan you. That's what happens if you become obese, even get pre-diabetic during pregnancy. So, you kena berjaga-jaga dengan pemakanan you. So, cadangan berat badan juga mungkin berbeza bergantung kepada umur wanita, perkembangan dan juga kesihatan semasa. Next, please. Okay, now, bersenam. My question. Tadi siapa yang puan-puan yang dah lahirkan anak? Nak tanya. Anyone? Question, mother? Okay, I nak tanya very simple question je. Nama buat? Okay, Puan Murira. Semasa mengandung, you bersenam tak bersenam? Just walking. This one. Okay. How often? Mostly every day because we park the car at the door. So you bersenam in terms of walking disebab terpaksa. Bukan dia choose. She don't choose to exercise, but she been forced atau terpaksa untuk exercise. Anyone kat sini bersenam semasa mengandung tak? Because you decide, you choose. Anyone? Tak ada. Reason dia? Tak ada masa. Okay, I like that excuse. Okay. Understand. Okay. Usually orang akan kata macam tu, tak ada masa. I can understand. Kejap lagi saya tunjuk facts how often you need to exercise. You do not need to go to the gym, you just need to move. Bergerak ya. And also ramai orang tak nak bersenam during pregnancy like what I mentioned. Dia risau keguguran. It's because of that. I can understand that. There's very small cases where it's very high risk pregnancy. I have one. Dia nak workout tapi dia tak boleh. So, doktor beritahu tak boleh. So, from there, dah tahu lah she's high risk. Takut anything happen, I say, just have a rest. Tunggu lepas dah lahirkan anak semua, then after that, you nak datang balik, boleh datang balik. Next, please. So, kehamilan adalah suatu masa dalam hidup wanita yang dikaitkan dengan perubahan fisiologi dan psychological. Which what I mentioned tadi, my client sebelum dia mengandung, dia datang, okay. Dah mengandung, dia naik gila. Dia share semua benda. Dia share about husband dia lah. Naik gila bukan dia gila. It's because emotional, hormon dia berubah. She's so angry for no reason. Lepas tu dia akan complain for no reason. Dari situ I faham. Sebagai coach, we are like a psychiatrist. Kita dengar aje. We just listen, we adapt, and we try to understand our client better from that.
So, tingkah laku seperti ini dikaitkan dengan peningkatan risiko seperti hypertension yang disebabkan oleh kehamilan, peningkatan berat dan risiko jangka panjang. So, this is kalau you tak aktif lah. Kalau you asyik makan-makan-makan but tak aktif, that could be one of the outcome. Menurut garis panduan aktiviti fizikal 2018 in America, this based on America punya ni lah, perlu mendapat sekurang-kurangnya 150 minit workout dalam satu minggu, which means approximately 40 minutes in a day. So macam mana nak buat, it's up to you, tapi 40 minit je dalam satu hari. Bagi mereka yang sedang melakukan aktiviti aerobik intensif seperti berlari atau aktiviti yang banyak, boleh terus lakukan semasa mengandung. Example tadi yang I buat, my client, dia dah workout dah. Dia dah workout, she found out dia mengandung, dia sambung. It's no harm, not a problem. Tapi pada mereka yang tak pernah workout, tiba-tiba dah mengandung, nak workout, memang itu gila sikit lah. Masih workout during pregnancy, she's aware of her food. The reason dia masih pergi gym sebab dia nak menjaga pemakanan dia. Kalau dia duduk rumah, dia tak buat apa-apa. Dia rasa nak makan je. So due to that, she are very conscious pemakanan dia because she needs to eat for her baby, untuk anak dia. That's about the nutrisi pemakanan dan juga tentang exercise during pregnancy. Mungkin mempunyai selera makan yang tinggi tetapi tak perlulah makan untuk dua orang. Walaupun anda mempunyai kembar, twins ke, triplets ke, jangan makan untuk 2-3 orang. Makan untuk secukup rasa, macam saya kata tadi ya. Additional 200 calories, 300, maximum 500 calories a day. Dan senaman beban dan aktiviti fizikal semasa hamil adalah selamat dan memberi beberapa faedah yang penting juga. And next. That's it. Thank you very much. So if you want to see more of my clients punya, not just this kind of client, we have client umur 78 tahun masih mengangkat 100 kilo, tolak 100 kilo, and it is still fine actually because badan manusia is very complex. Cuma kita kena accept all this new information. All right, thank you very much guys. Yeah. Thank you.